kerja yang senang tak? Duit yang banyak, rumah besar, kereta mewah. Tak payah nak buat apa-apa pun. Wang yang lumayan menanti anda. Anda hanya memerlukan akaun bank untuk memudahkan peluang mengaut keuntungan ini. Tunggu apa lagi? Mesti anda pernah terdengar atau lihat iklan sebegini di dalam talian, kan? Mana boleh semudah itu? Jangan terpedaya. Mesti ada udang di sebalik batu. Apa masalahnya? Inilah yang dipanggil penipuan keldai akaun. Ia sebahagian daripada operasi terbaru sindiket yang menggunakan akaun bank anda untuk menghantar ataupun menerima wang bagi pihak sindiket. Ini bertujuan agar penipuan sindiket tidak dapat dikesan oleh pihak berkuasa. Wang yang dihantar secara sebegini adalah digunakan untuk pelbagai aktiviti-aktiviti yang melanggar undang-undang. Saya tak buat apa-apa pun. Aduh! Jika anda ditangkap oleh pihak berkuasa, anda boleh disabit kesalahan kerana membantu operasi sindiket tersebut walaupun anda adalah mangsa. Anda mungkin menghadapi masalah membuka akaun baru ataupun mendapatkan pinjaman pada masa depan. Macam mana saya nak tahu lebih lanjut? Anda boleh melayari www.abm.org.my/safeonlinebanking untuk membaca tentang kes-kes seperti ini. Jika anda rasa akaun bank anda disalahgunakan oleh sindiket penipuan, layari laman web Semak Mio yang dipaparkan untuk semakan terkini. Hubungi dan laporkan kepada pihak berkuasa dengan segera jika anda mengesyaki sesuatu yang mencurigakan. Sentiasa pastikan akaun bank anda selamat. Jangan berkongsi atau membenarkan pihak lain mengakses akaun bank anda. Jangan menjadi mangsa keldai akaun. Pesanan ini dibawakan khas kepada anda daripada Persatuan Bank-Bank dalam Malaysia.